macam mana saya nak buat? Macam mana saya nak expression saya? Saya kata saya tak pandai sangat latih budak. Tapi yang lebih bahaya dalam benda ni, yang menghalang saya melatih budak. Sebab sampai sekarang saya tak nampak lagi asas. Di mana asasnya saya tak boleh nak latih budak? Apa bahaya saya ni? Adakah saya bawa budak sampai kebangsaan itu dah agak bahaya? Otakmu tak mana? Otak tu, tak mana otakmu tu? Ni, otak sini. Jangan otak sini otak. Kalau nak otak sini otak, langsung jadi cikgu lah. Pecing awal. Letak jawatan, jaga anak rumah. Buat semok. Kalau yang single je ke? Ha? Kalau yang tak ada anak, tak ada bini? Tak ada anak, tak ada bini, pecing awal lah. Balik kampung lah, langsung menyusah kat orang. Kalau ada cikgu-cikgu gila nak latih rugby, biar. Kalau saya guru besar, saya biar. Saya siap mati hamung siapa yang melarang cikgu yang melatih budak tahap satu. Saya akan ambil kursi tu, saya akan lepak atas muka dia. Ketemu, keluar dari bilik aku, tukar ke sekolah lain. Tu GB yang paling hebat sekali. Nak cerita? Ni. Apa saya tengok? Apa saya start darjah 4 saya boleh buat? Tapi kalau kita kalah dengan Putera Jaya apa semua, jangan salahkan saya sebab dia orang development daripada darjah 1 lagi. Dia orang development dah siap buat. Kita tak start apa lagi. Okey, sekian dulu kita minum air dulu. Assalamualaikum.